kita akan sambung pipe ni daripada sumber air sini, iaitu air sungai lah. Nisam tak? Dah potong rambut ni. Kan? Okey, jom kita tengok. Okey, kalau korang nampak ni pipe air. So ni ada sambungan dia. Pipe air ni pergi ke rumah sana. Tu, rumah tempat kita duduk tu. So daripada sini kita akan cabut kat connection ni. Right, sambung dengan pipe hijau ni. Dan kita akan tarik sejauh mana sampailah pergi Catamaran. Sekurang-kurang kita tak jalan jauh. Kalau tidak kita kena jalan dalam ataupun lalu sini terus ke dalam sana, baru jumpa tempat air. Maksudnya alright. Cantik. Okay tu. Nah. Okey, kita check dulu tempat air dia tu. Sebab tiba-tiba tadi buka-bukaan kotor bang. Bukanlah kotor apa, kotor lumut-lumut tu. Jadi ini tempat air kita, sumber air. Okey, apa yang terjadi adalah ujung pipe tu rapat sangat ke dasar. Jadi bila rapat sangat ke dasar, dia sedut semua apa ni tanah-tanah. Jadi menyebabkan kita punya air kat sana apa tu jadi kelabu, kehitaman sebabkan ada lumpur-lumpur ni. Okey. Cun. Okey. Baru ngam. Okey. Sekarang ni masalah dia pipe air tak cukup panjang ke sana. Jauh nak angkat air. So kita ada jumpa satu pipe ni yang belum dipakai. Diorang kat rumah ni pakai pipe ni bila apa ni air telaga tadi tu kering. So kita cabut ni, kita bawa pergi sana, sambung. At least ada penyambungan sikit. Taklah jauh sangat nak angkat air. Right, jom kita. Okay, sekarang kita tak ada pilih. So kita guna kayu ni untuk kita tutup air kat sini ni. Kan, nanti dah macam tu. Ya, John. Cukup. Alhamdulillah. Ni pipe air kita. Sambungnya sambung. Tak apa, yang penting ada air. Tak adalah jauh sangat nak ambil air. Okey. Tu catamaran kita. Nah, ada air sudah berdekatan. Harap-harap kita jumpa host lagi bersambung. Okey. Alright, bab air kita dah settle lah. So, bagi tunggu. Jom kita cuci. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me
never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh. Right, nampaknya hari ni nasib kita kurang baik sebab hujan datang. So terpaksa kita stop je. Naungan dia datang waktu tengah hari, so boleh lah kita pergi balik makan kan. Dengan harapan tengah hari ni dia berhenti hujan balik. So ini adalah satu ancaman kita kat sini lah. Di mana Catamaran tak buat di kawasan tertutup. Jadi kalau cuaca menjadi salah satu ancaman kita orang. So macam sekarang ni angin daripada belakang pulau pun hitam, depan pun hitam. So sampai di ngangam dah turun, kami tutup canvas semua. Kita balik. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen when you're done, I make you do it all again. Okay, Alhamdulillah. Makan tadi cuaca kembali cerah. So kita apa lagi, kita sambung lah kerja-kerja kita mencuci. Ya. Okay, wow. Anybody do the things you do before? They say, move for me, move for me, move for me, eh.